that we're missing all the PSPs. I think we're missing the lower, lower JP. I'm not what? Either on me. Mama, I'm kau dapat udang buat apa? Ha? Kakak tu dia kutip udang. Ketam. Kakak ketam. Ketam. Dia lepas sodok. Ya Allah, orang malam-malam ni. Memang cik. Memang cik. Macam ni sejuk-sejuk sedap. Ha? Macam aku. Habis. Pokok ada. Fish. Fish. Where is the fish? The pokok. Empa. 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 Pokok. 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 Pokok ada. Papa. Papa atas. Yes. Papa atas. Papa, papa atas. Papa. Ada fish. Fish. Ah, ya. Thank you.